Jadi Yang Amat Menteri dalam ucapan pembukaan Yang Amat Menteri mengandaikan bahawa boleh pulau, tanya sikit. Oh ya, free. Terima kasih. Eh uh, yang lebih tua. saya uh, oleh kerana tidak berapa memahami dan uh, mendalami aspek-aspek ini. Cuma ada satu yang barangkali uh, boleh balik pulau uh, kembangkan uh, atas uh, uh, concern berkenaan dengan uh, uh, kerjasama retas sempadan. ...kita ada banyak aspek yang... Uh, ...menyentuh tentang... ...perkara-perkara uh, yang beratasi sepadan. Terutama apabila... Uh, ...menyentuh tentang uh, soal perundangan... ...soal melanggar undang-undang... ...perlakuan-perlakuan yang mengelak dari segi... Uh, ...kenaan atau peraturan undang-undang dan sebagainya ini... ...sedang uh, berlaku dan... ...akan menjadi isu yang signifikan untuk masa akan datang. Saya nak tanya pandangan uh, balik pulau... ...adakah menesabah atau ataupun dianggap mustahak untuk kita fikir pengamal-pengamal undang-undang atau firma-firma yang melaksanakan pentadbiran undang-undang dalam negara kita ini perlu diberi satu rating kedudukan sebagai contoh ada satu kumpulan satu, kelas dua, tiga, empat, lima dan seterusnya untuk memberi gambaran kerjasama dengan syarikat-syarikat guaman -syarikat luar itu menjalin satu perkara yang agak seimbang dari segi uh, keuntungan dan dari segi uh, reputasi mereka ya. di antarabangsa. Uh, ya. Terima kasih. Terima kasih kepada rakan saya daripada Kuala Lumpur. Memang ini satu cara yang baik dan sebenarnya di Singapura telah dibuat apabila diangkat diiktiraf pengamal-pengamal undang-undang tertentu sehingga yang dipanggil sebagai senior council yang dikatakan sama taraf dengan queen council jadi apabila kita mengangkat mengiktiraf peguam-peguam kita sendiri, jadi secara langsung apabila datangnya peguam luar sehebat mana pun, kita ada peguam kita yang sama hebat. Kalau tidak ianya seolah-olah kita ke meja perundingan uh, Liga Fee-nya ialah uh, katakan Clifford Chance, Freshfields, Linklaters dan sebagainya itu, kita satu Liga Fee Ahmad Enko Dan kita pun tahu ini secara komersialnya sesuatu deal itu memerlukan nama-nama besar contohnya untuk IPO. Kita tahu Kadang-kadang ianya diperlukan nama-nama besar itu untuk orang kata apa, tujuan-tujuan rating, tujuan-tujuan confidence. Kerana ada yang dikatakan kalau nama-nama uh, kecil yang terlibat dalam satu-satu deal itu, transaction itu, kurang. Contohnya macam, mungkin kita mengandaikan, mungkin satu hari Facebook Malaysia akan ada. Mungkin diperlukan satu nama firma agama yang besar. Sebab itu sekiranya menteri uh, semalam mengandaikan bahawa apabila datangnya firma agama ini ke Malaysia, mereka akan uh, mengkongsi Uh, kita panggil klien-klien mereka saya rasa perkara itu tak, tak akan berlaku saya rasa American companies lebih selesa dengan American law firm jadi saya khawatir perkawinannya di sini adalah marriage of convenience bukan tidak seperti yang diandaikan oleh menteri bahawa dia akan berlaku satu hari bahawa anak-anak uh, Malaysia dengan bekerja di syarikat itu akan sama-sama naik dan sama-sama akan diberi pendedahan dan sebagainya dan yang lebih penting dari segi perkongsian ekonomi sebab itu saya bersetuju semalam perlu ditekankan itu bagaimana dengan perkongsian uh, kita panggil uh, uh, equity di syarikat guaman tersebut ini perlu lebih detail dan yang saya rasa yang perlu saya tegaskan di sini uh, Yang Mak Menteri ialah mengenai isu apa sebenarnya masalah amalan guaman di Malaysia ini adakah isu kita nak menjawab persoalan dengan izin uh, kompetensi uh, dengan sepala dibangkitkan oleh Subang independensi uh, ad, uh, confident keyakinan orang terhadap uh, li, uh, uh, amalan uh, guaman kita ini dengan menjawab bawa orang luar datang saya rasa ada lagi isu-isu yang fundamental contohnya apakah uh, hari ini yang mak menteri uh, manakah menteri hak undang-undang uh, gembira atau berpuas hati dengan tahap dengan izin pendidikan perundangan di Malaysia. Saya rasa kalau ini yang di disusun oleh kabinet, saya rasa pada masa sama kita kena pastikan sekolah-sekolah undang-undang di Malaysia ini juga berurusan dengan dengan uh, sekolah undang-undang yang hebat di dunia. Contohnya kalau di Singapura itu saya rujukkan Singapura kerana terdekat, kebetulan uh, perundangannya sama common law. Di sana kita tahu NUS itu sekarang berurusan dengan Stanford University, berurusan dengan apa dia ni uh, NYU, New York uh, University, yang mempunyai rekod-rekod saya uh, sekolah undang-undangnya yang hebat, dan kita pun tahu di Malaysia kalau itu tidak dibuat, saya rasa output yang kita andaikan adalah satu output yang lebih baik, tetapi inputnya masih lagi sama. Yang saya masukkan di sini kita perlu secepat mungkin supaya ianya seimbang bahawa uh, persediaan pelajar-pelajar uh, undang kita ini uh, latihannya mungkin yang saya rasa latihan berterusan continuing legal educationnya itu ialah satu perkara yang juga sophisticated sifatnya maksud saya ialah mereka juga perlu diberi ruang untuk berurusan dengan the, the, best law school in the world masuk supaya profesor-profesornya itu menyediakan pelajar kita yang uh, saya rasa boleh di, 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 di dinaikkan uh, tahap kualitinya agar mereka ini akhirnya sekali yang menguntungkan negara mereka ini anak watan Malaysia yang mana akhirnya sekali akan menjadi uh, pengamal undang-undang dan tuan punya firma bukan seperti yang diandaikan oleh uh, Rembau semalam saya rasa banyak berlaku yang dia datang ialah kita panggil buka satu cabang cabang uh, guaman dia hantar junior lawyer senior lawyer datang masa hari pertama saja shake hand tapi bil yang dihantar hantar besok ialah bil senior lawyer tapi kerja yang dibuat oleh junior lawyer jadi yang uh, menteri perkara ini kita tahu kebanyakannya firma guaman ini datang melalui Singapura dan seperti yang dikatakan oleh uh, rakan saya daripada Indah Mokotai tadi, sekakat ini ada wujud direktori-direktori yang menyusun. Perkhidmat Gawaman ini first tier, second tier, third tier, ada. Melalui Euro Money Publication dan sebagainya. Tetapi Mak Menteri, itu ialah satu rujukan komersial. It serve its own purpose. Tetapi yang lebih penting dari segi kawalan kualiti, saya mencadangkan Mak Menteri juga, uh, mencadangkan pada kerajaan agar kita juga sudah mula dengan izin mengiktiraf peguam-peguam kita yang punya kepakaran tertentu dan saya rasa itu akan uh, memberi satu balance negotiation power apabila uh, firma guaman luar datang dan ini saya katakan Mbak Menteri di Malaysia saya kata kalau firma guaman yang paling besar mungkin 130 lawyer 140 saya tak pasti mungkin Zorafiq mungkin Zaid Ibrahim Shendelomo Screeningco dan sebagainya tetapi yang saya katakan di sini Mbak Menteri lebih daripada itu lagi ialah peguam-peguam kanan kita ini mestilah yuran guaman mereka juga setaraf dengan yuran guaman yang akan dikenakan oleh syarikat guaman yang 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 akan datang itu. Poin yang seterusnya Pak Menteri ialah saya ingin mencadangkan Pak Menteri secara strategiknya ialah kita tahu Islamic finance ini perbankan Islam ini adalah peluang untuk Malaysia menjadi uh, peneraju dunia dari segi uh, perkhidmatan bukan saja guaman, perbankan, kewangan dan sebagainya. Soalan saya ialah kerajaan Malaysia di dalam menggamit uh, kedatangan uh, firma-firma guaman luar ini perlu juga mengatakan bahawa saya bukan mencadangkan satu yang dipanggil protectionism, bukan. Saya mencadangkan bahawa agar kes-kes tertentu yang mana peguam Malaysia sendiri boleh Melakukan yang saya yakin mereka melakukan Tidak membenarkan Peguam-peguam daripada luar buat Kerana di, di Singapura bermula Hanya kes-kes bersifat dengan izin Code-uncode offshore matters Saja yang boleh dibuat oleh Peguam-peguam uh, uh, Luar Dan di sini saya mengatakan dengan penuh yakin Saya tidak bersetuju Di atas nama perbankan Islam Kita buat peguaman luar Kerana kalau saya nak sebut di sini Ramai Anak-anak uh, Malaysia yang boleh Dan untuk meyakinkan perkara itu tersebut oleh Mak Menteri, Mak Menteri boleh cek ramai juga profesor-profesor Malaysia yang sebenarnya menjadi penasihat-penasihat perbankan Islam di Dow Jones di apa dia ni World Bank saya sebut nama sebab saya rasa yakin nama ini patut disebut Profesor Daud Bakar itu satu graduan yang asli bagi saya belajar daripada Kuwait dengan Islamic teorinya sekarang ini belajar common law membentuk apa dia ni produk-produk baru dan yang paling penting ialah kerajaan Malaysia memberi peluang kepada mereka untuk uh, dengan izin uh, to deal with a new case dan di situ kita membina kepakaran dan saya ingin mengatakan suatu ketika produk-produk uh, kita panggil hutang Islam iaitu Islamic debt security yang dibuat oleh kerajaan Malaysia walaupun uh, datuk uh, speaker kurang mendapat sambutan di timur tengah saya kebetulan baru ini di Doha forum dalam enriching economic forum Prima Guaman macam-macam datang Gibson Dunn, uh, Clifford Chan semua ada di situ tetapi isunya di sini yang Pak Menteri ialah bagaimana mereka mau memahami muamalat perbankan Islam yang ingin saya tekan kepada Muhammad Menteri ialah wujudnya dengan izin Islamic ekonomi bukan untuk tujuan komersial semata-mata tujuannya ialah untuk dengan izin membezakan bahawa amalan ekonomi muamalat Islam itu berbeza sifatnya dari segi amanahnya, dari segi etikanya, bukan semata-mata di atas nama komersial. Dan saya ingin mengatakan di sini saya berasa tekilan satu ketika satu guaman di Malaysia secara gairah mau meng mengaut satu keuntungan daripada bank Islam. Ya betul. Islamic bondnya memang jurang jurang guamannya tinggi. Tetapi dari segi etika peguamnya dan sebagainya saya tidak menggambarkan dengan izin the spirit of Islamic economy itu. Dan ya, yeah, please. Boleh. Okay, terima kasih. Uh, saya cuma nak Uh, berkongsi sedikit Bang Kali ya uh, uh, balik pulau berhasrat untuk menyebut itu. cuma angka yang saya dapat uh, daripada perbahasan yang lalu yang uh, disebut uh, diberi peringatan oleh uh, timbalan menteri kewangan berkenaan saiz pasaran uh, apa ni pasaran modal terutama yang bersaiz uh, uh, yang bergantung bawah saiz uh, islamic uh, produk tadi disebut berpotensi untuk menjana Uh, sehingga 18 trilion ringgit dalam masa 5 tahun akan datang. Yang ini di diletakkan dalam lingkungan uh, pentadbiran uh, di bawah undang-undang uh, ataupun di bawah peraturan yang kena mengena dengan Islamic uh, uh, package atau Islamic uh, product. Jadi sesuai dengan apa yang disebut oleh uh, balik pulau tadi, saya rasa ini adalah satu uh, perkara yang harus diberi pertimbangan yang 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 khas yang wajar untuk kita melihat bukan saja pindaan ini dibawa untuk uh, menunjukkan ada cadangan pindaan terhadap amalan guaman ataupun firma itu semata-mata, tetapi juga kepentingannya dari segi uh, size dan juga kualiti uh, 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 dana yang menyentuh tentang kedudukan uh, Islamik uh, produk itu sendiri dalam bentuk perbankan dan kewangan di package atau dilihat sekali di dalam masa kita membuat pindaan untuk masukkan perkara-perkara yang boleh mendatangkan orang kata uh, memberi faedah yang lebih baik kepada siapa yang uh, mungkin uh, menyertai uh, bidang ini dalam negara kita khususnya terima kasih terima kasih uh, itu itulah sebenarnya yang patut dibangunkan saya bagi contoh Malaysia punya peluang satu lagi ruang Islamic arbitration kita mungkin dari segi arbitrasi uh, kita punya apa? Conventional construction arbitration untuk kita bersaing dengan Singapura dan Hong Kong di atas sebab-sebab tertentu kita kalah. Tetapi saya rasa dengan ada mantan saya tahu contohnya mantan Malaysia disebabkan uh, dinamika dalam dalaman terpaksa berdepan dengan isu bersifat conflict of law, Islamic law and convention law. Jadi maksudnya pengalaman itu ada dan kebetulan pula dasar kerajaan memang mengalu-alukan mana-mana projek-projek infrastruktur Terutama 90-an ke atas itu semuanya menggunakan dengan izin perbankan Islam. Dan saya rasa perkara ini kalau kita yang bangunkan dengan didokong dengan dengan izin support system, sistem sokongan universiti Islam yang memberi ruang kepada pelajar belajar dua dengan izin uh, common law, uh, Islamic law. Dan saya rasa perkara ini sebenarnya akan memberi sinergi satu tenaga baru kepada sistem perangai Malaysia yang akan berdiri dengan secara kata apa, tinggi dengan secara uniknya dan kemungkinan akan menjadi jago dunia dan saya rasa saya rasa dalam hal ini uh, kerajaan perlu lebih uh, detail siapa mereka ini akan datang ke Malaysia ini adakah mungkin atas kepakaran tertentu contohnya percukaian saya rasa percukaian kalau dari segi percukaian Islam saya rasa pakarnya ada di sini Contohnya kalau saya kata kalau the first Islamic bond, sukuk, itu dibuat oleh Bandar Tun Razak ketika menjadi CEO Gatri. Saya ingat lagi, 1.2 bilion saya ingat. Itu kebetulan sama-sama di Singapura. Kita membentangkan kereta kerja kepada semua uh, offshore uh, bank di Singapura. Kepakarannya semua daripada Malaysia. Jadi di sini saya yakin dengan dengan ada agenda dengan izin, saya tahu di Security Commission adanya Islamic Capital Market Unit. Adanya pakar-pakar di situ, kekuatan dasar kerajaan pun ada non-legal expert wujud dan universiti Islam dan saya rasa di sini juga sekarang ini uh, bentuk juga kita uh, panggil dengan izin uh, fund manager dan sebagainya yang punya kepakaran-kepakaran dari segi Islamic uh, finance dan saya rasa di sini Mak Menteri selaku Menteri Haywal undang-undang Menteri perlu juga sebelum kita sama-sama meluluskan ataupun berbahas lebih lanjut mengenai uh, apa dia ni, rang undang-undang ini Menteri perlu memberi dengan kita lebih yakin what is the blueprint strategi kerajaan di dalam membenarkan Prima Gorman India datang